pendedahan mengenai cara yang betul untuk melupuskan Al-Quran dan teks bacaan agama yang rosak dan lama penting bagi umat Islam. Kurang kesedaran menyebabkan pihak tertentu menyalahgunakan naskah berkenaan. Esko Penerangan, Pembangunan Luar Bandar, Pembasmian Kemiskinan Kedah, Dato' Muhammad Tajuddin Abdullah berkata, langkah Universiti Teknologi Mara, UiTM Shah Alam turun padang melalui program Acknowledge, Care, Educate, ACE dapat memberi kefahaman kepada penduduk kampung. Sekarang ini kita penduduk orang kampung banyak Quran yang dah rosak, yang dah tak boleh baca lagi, tapi mereka tak tahu macam mana cara nak melupus. Ini diajar olehlah dalam program ini bersama dengan UiTM, di mana Al-Quran yang dah tak boleh baca kita bakar, lepas tu kita rendam, lepas tu kita lupuskan ke dalam laut lah. Beliau yang juga adun belantik ditemui media selepas merasmikan program ACE 2016 di Kampung Belantik Luar Belantik Sik Kedah. Sebanyak 300 naskah Al-Quran berjaya dikumpulkan penduduk kampung, manakala 400 naskah Al-Quran baharu digantikan. Naskah Al-Quran lama tersebut akan diserahkan kepada bahagian kawalan teks Al-Quran bagi tujuan pelupusan.